بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد kelas bersama Ustazah Salina pada kali ini dalam tajuk ibadat tingkatan 5 perkahwinan dalam Islam subtopik aidah penantian bagi wanita terlebih dahulu pastikan murid-murid telah pun mempelajari tajuk talak talak siri 1 dan siri 2 serta tajuk rujuk baiklah murid-murid dah bersedia semuanya Okey, dalam paparan ini kita akan mempelajari konsep iddah dari segi maksud dan dari segi jenis iddah. Apakah maksud iddah pada bahasa? Apakah maksud iddah pada istilah? Ya, pada bahasa ialah tempoh pengiraan. Iddah ialah tempoh pengiraan. Dan segi istilah pula ialah tempoh masa larangan berkahwin yang wajib dipatuhi oleh isteri selepas bercerai dengan suami. Tempoh apa? Larangan berkahwin. Siapa yang dilarang berkahwin? Isteri. Ya? Isteri yang macam mana? Isteri yang telah diceraikan oleh suaminya. Dan jenis cerai, jenis edah pula ialah edah perceraian. Iaitu apabila suami dan isteri diceraikan. Ya? dan kemudian idah kematian suami. Jadi dua-dua situasi ini, idah perceraian dan idah kematian suami, semuanya menjadikan isteri itu keseorangan sama ada dia digelar janda ataupun digelar balu. Baiklah murid-murid, berapa lamakah tempoh idahnya? Sehari, seminggu, sebulan? Okey. Untuk itu, kita kena lihat terlebih dahulu status isteri ada beberapa status isteri yang kita kena ketahui iaitu isteri hamil, isteri tidak hamil, isteri putus haid dan isteri yang belum disetubuhi. Dan tempoh edahnya, ingat tadi ada dua jenis iaitu tempoh edah cerai hidup dan tempoh edah kematian suami. Bagi isteri yang hamil ataupun mengandung, tempoh edah cerai hidupnya ialah melahirkan anak. Dan bagi isteri yang hamil atau mengandung tempoh edah kematian suaminya ialah melahirkan anak juga. Faham ya? Bagi isteri yang tidak hamil, maksudnya dia masih ada haid, masih lagi muda, tempoh edah cara hidupnya ialah tiga kali suci ataupun tiga kali datang bulan ataupun dalam bahasa biasanya ialah tiga kali period. Kalau dia period sebulan sekali, maksudnya tiga bulan lah. Uh, mungkin ada yang period dua bulan sekali ke? Kalau dua bulan sekali maksudnya enam bulan lah tempoh edahnya. Ya. Jadi tempoh edahnya bergantung kepada keadaan wanita tersebut. Apa pula tempoh edah kematian suami bagi wanita yang tidak hamil? Ya, empat bulan sepuluh hari. Seterusnya, isteri yang putus haid ataupun menopause yang telah lanjut usia yang tak ada haid lagi dah tempoh edah perceraian hidupnya ialah tiga bulan dan tempoh edah kematian suaminya ialah empat bulan sepuluh hari. Wanita yang belum disetubuhi ataupun wanita is, apa ni, suami isteri tersebut tidak melakukan hubungan seksual kemudian wanita itu diceraikan oleh suaminya maka ia ya, tiada edah ya, eh, bagi wanita yang belum disetubuhi dan tempoh edah bagi yang kematian suami ialah empat bulan, sepuluh hari. Okey, perhatikan betul-betul jadual ini, catat dalam nota anda supaya untuk mudah diingat. Seterusnya, kita lihat pula, kenapa ada perbezaan antara tempoh-tempoh iddah tadi, ya? iaitu uh, iddah bagi wanita yang bercerai hidup, iddah bagi wanita yang kematian suami, dan iddah bagi wanita yang belum disetubuhi. Okey, antara sebabnya ialah, Tempoh tiga kali suci tadi tu dapat membersihkan rahim wanita daripada benih hasil hubungan dengan bekas suaminya. Islam sangat-sangat mementingkan kesucian keturunan. Jadi inilah antara sebabnya. Dan tempoh melahirkan anak itu adalah satu tempoh yang sesuai untuk memberi tumpuan penjagaan kesihatan wanita dan anaknya. Idah bagi wanita yang kematian suami pula tempoh 4 bulan 10 hari tadi adalah sebagai tanda berkabung, tanda sedih dan tanda penghormatan kepada Allah yarham suaminya. Idah bagi wanita yang belum disetubuhi pula tiada idah kerana rahimnya bersih daripada benih suami. Okey. Seterusnya, hak dan status isteri semasa dan selepas iddah. Semasa iddah dan selepas iddah. Apakah hak dan status isteri? Untuk ini, kita kena lihat jenis-jenis talak yang dikenakan kepada isteri tersebut. Yang pertama, talak raja'i. Ingat lagi apakah masuk talak raja'i? Ya, talak yang boleh dirujuk iaitu talak satu ataupun talak dua. Yang kedua ialah talak bain, talak yang tak boleh dirujuk iaitu talak apa? Talak tiga ataupun perceraian melalui fasah ataupun khuluk dan seterusnya ialah kematian suami. Okey, kita ingin lihat status ataupun hak aa, isteri tadi semasa iddah dalam tiga aspek ini. Isteri yang taklah raja'i, apakah haknya semasa dalam iddah? Okay. wanita tadi berhak mendapat nafkah zahir. Apa maksud nafkah zahir? Ya, makan, minum, pakaian, kelengkapan keperluan dia ya dan juga tempat tinggal. Isteri tadi mesti tinggal di rumah suaminya dan tak boleh keluar rumah tanpa izin suami. Dan isteri tadi berhak mendapat harta pewarisan. Macam mana tu? Jika ditakdirkan suaminya meninggal dunia dalam tempoh ini, maka isteri tadi boleh mendapat harta pewarisan. Bagi isteri yang talak bain, bagi isteri yang diceraikan dengan talak bain iaitu talak tiga ataupun perceraian melalui fasah dan khuluk, maka isteri tadi berhak mendapat tempat tinggal. Boleh suami masih sediakan rumah untuk isteri tersebut. Dan bagi isteri yang kematian suami, isteri tadi berhak mendapat tempat tinggal. Waris suami iaitu ibu mertua ataupun adik-beradik suami mesti membenarkan wanita tadi tinggal di rumah suaminya ya dalam tempoh iddah. Bagaimana pula keadaan wanita tadi bila selesai tamat tempoh iddah? Tamat tiga kali suci, tamat tiga bulan ataupun tamat empat bulan sepuluh hari ataupun telah melahirkan anak ya tempoh-tempoh iddah tadi tu. Apa berlaku kepada wanita ini? Ya, wanita tadi tiada lagi dah hubungan dengan bekas suaminya dan wanita Wanita tadi bebas menentukan kehidupannya sendiri. Mungkin dia nak menerima lamaran, nak berkahwin dengan lelaki lain, nak pindah ke apa ke. Jadi, bebas menentukan kehidupannya sendiri. Seterusnya, perkara yang dilarang semasa iddah. Ya, ada beberapa perkara yang dilarang oleh wanita-wanita yang diceraikan oleh suaminya ataupun yang kematian suami iaitu yang pertama ialah peminangan, yang kedua ialah keluar dari rumah yang disediakan oleh suami, yang ketiga berhias diri dan yang keempat ialah perkahwinan. Dan kita lihat dari segi iddah cerai dan juga iddah kematian suami peminangan bagi iddah cerai haram ya sebab suaminya ada lagi dan masih lagi dalam tanggungjawab suami dan iddah kematian pula ialah haram jika menggunakan lafaz sarih lafaz yang direct menggunakan lafaz meminang melamar aku ingin melamar engkau aku ingin meminang engkau tapi harus jika menggunakan perkataan sindiran ya apa contohnya ya contohnya mungkin aku ingin bertanggungjawab ke ataupun aku ingin menjaga engkau ke tapi jangan menggunakan lafaz yang sarih keluar dari rumah yang disediakan oleh suami ya kedua-dua idah cerai dan kematian suami wanita tadi tidak boleh keluar rumah dengan keperluan keperluan yang dibenarkan oleh syarak apa dia keperluan yang dibenarkan oleh syarak Contohnya bekerja mencari nafkah, ya, keluar ke mahkamah untuk urusan mahkamah ataupun ke hospital untuk dapat rawatan, melancong, berjalan-jalan. Oh tak boleh, ya. bagi edah cerai dia mesti mendapat izin suami dan bagi edah kematian tidak boleh keluar rumah tanpa dengan keperluan yang dibenarkan oleh syarak. Seterusnya berias diri harus bagi idah cerai dan haram bagi idah mati. Ya. Perkahwinan pula ialah haram dalam dua-dua situasi ini. Idah cerai pun haram berkahwin dengan mana-mana lelaki dan idah kematian juga haram berkahwin dengan mana-mana lelaki. Ya. Lelaki maksudnya kalau idah cerai ini tak boleh kawinlah dengan lelaki lain. Ya. Seterusnya murid-murid kita lihat pula. Hikmah iddah. Yang pertama, iddah ialah menjaga kesucian keturunan manusia dengan memastikan rahim wanita tadi bersih daripada benih bekas suami. Kedua, menzahirkan kepentingan dan kesucian perkahwinan dalam Islam. Ketiga, memberi peluang suami dan isteri berfikir kembali atas perbuatan yang telah dilakukan dan memberi peluang untuk merujuk isterinya kembali dan seterusnya memberi penghormatan kepada suami yang meninggal dunia dan menjaga perasaan ahli keluarga. Moga ada kebaikannya. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.